7. 8. Nah, nah! Okay, 1. 2. 3. 4. Buzz. 6. 7. 8. 9. Buzz. 11. 12. 13. 14. Buzz. 16. 17. 18. 19. Buzz. 21. 22. 23. Buzz. 24. Buzz. Teddy Buzz! Teddy Buzz! 27. 28. 29. Buzz! 31. I said you cannot 31. Hesitate. Ready? Start over. 1. 2. 3. 4. Buzz. 6. 7. 8. 9. Buzz. 11. 12. 13. 14. Buzz. 16. 17. 18. 19. Buzz. 21. 23. 24. Buzz. 26. 27. 28. 29. Buzz. 31. 32. 33. Buzz. 36. 37. 38. 39. Buzz. 41. 42. 43. Kyle. I know. Stop. Buzz. 46. 47. 48. 49. Buzz. 51. 52. 53. 54. Buzz. 56. 57. Kyle. 58. 59. Buzz. 61. 62. 63. 64. Buzz. 66. 67. 68. 69. Buzz. 71. 72. 73. 74. Buzz. 76. 77. Kyle. I know. 79. Buzz. Stop. 81.